Assalamualaikum. Nama saya Elanor Sabina binti Zulkarnain. Saya daripada Jabatan Kejutaan Elektrik dalam bidang perubatan. Hari ini saya akan membentangkan tentang projek saya iaitu the development of blind state by using a vibration and sensor ultrasonic for the blind people. Masalah yang dihadapi oleh orang buta ialah mereka selalu melanggar dinding atau objek di hadapan mereka ketika berjalan menggunakan tongkat biasa. Ini kerana mereka tidak dapat menganggar jarak di antara tongkat tersebut dengan objek di hadapan mereka. Disebabkan ini, saya telah membuat keputusan untuk mereka cipta satu tongkat yang di mana ia mempunyai sensor ultrasonic, buzzer dan vibration yang boleh memberi amaran kepada mereka bahawa di hadapannya mempunyai objek. Sekarang saya akan menerangkan manual penggunaan tongkat ini. Mula-mula masukkan tangan ke dalam tali di atas, tali ini. Okey, lepas tu kita boleh adjust tali ini mengikut penelangan tangan kita. Tali ini saya buat supaya orang buta tidak terlepas daripada tongkat ini apabila ketika berjalan. Lepas tu pastikan sensor ini berada di hadapan orang buta, maksudnya menghadap orang buta. Nak tahu sensor ini menghadap orang buta, kita boleh rasa switch ni, sebab switch ni sebaris dengan sensor tersebut. Lepas tu kita onkan switch dan mulakan berjalan. Okey, sekarang kita akan buat analisis menggunakan pita pengukur untuk mengukur jarak sentimeter antara sensor, antara tongkat dan objek di hadapannya. Apabila jarak dia ialah 84 cm, iaitu kurang daripada 100 cm, bunyi buzzer perlahan bersama dengan getaran vibrate. Apabila jarak dia ialah 61 cm, iaitu kurang daripada 70 cm, bunyi buzzer bunyi dia lebih kuat daripada yang 100 cm tadi, iaitu bunyi kuat sahaja bersama dengan getaran vibrate. Apabila jarak dia ialah 30 cm, iaitu kurang daripada 50 cm, bunyi buzzer lebih kuat daripada 70 cm dan getaran vibrate juga bersama dengan getaran vibrate. Kesimpulannya, saya berharap tongkat ini dapat membantu orang buta untuk berjalan dengan selamat tanpa kecelakaan. Dan tongkat ini amatlah selesa untuk digunakan untuk orang buta, dan tongkat ini juga mampu milik kerana bahan yang saya gunakan adalah murah dan mudah didapati.